Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu diucapkan selamat datang pada penceramah jemputan kita pada malam ini, iaitu Profesor Merdia Datuk Dr. Muhammad Izzal Arif bin Muhammad Hashim. Sedikit pengenalan berkenaan dengan ceramah kita pada malam ini. Beliau merupakan timbalan dekan Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga merupakan pakar fiqh fatwa makanan dan kepenggunaan semasa di Pusat Kajian Syariah Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga merupakan fellow kanan bersekutu Institut Islam Hadari Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga sebagai ketua jaringan industri dan juga masyarakat Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Di segi pendidikan juga, doktor memiliki doktor falsafah di dalam penentuan hukum daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Dan anugerah tertinggi adalah daripada Darjah Indra Mahkota Pahang, DIMP daripada Sultan Pahang, insyaAllah. Banyak pelibatan doktor dalam datuk dalam ini, sebagai juru cakap hukum, penulis artikel dalam jurnal dan juga telah menerbitkan lebih daripada 515 artikel dalam bidang fiqh semasa. Jadi seorang yang pakarlah pada malam ini kita panggil insya-Allah. Dan pihak masjid juga ingin mohon maaf. Pada awalnya kita war-warkan saudara Samsul debat. Tapi oleh kerana saudara Samsul dijangkiti COVID, jadi dia kena kuarantin. Jadi alhamdulillah, kita ucapkan jazakallah, terima kasih banyak-banyak kepada Datuk kerana sudi untuk mengisi ruang masa pada malam ini. Walaupun dalam kesibukan Datuk, tapi alhamdulillah Datuk sudi datang ke masjid kita. Dan ini adalah pertama kali Datuk datang ke sinilah secara resmi. Secara tak resmi kita tak perasan. Secara resmi inilah pertama kali Datuk hadir ke masjid kita, insyaAllah. Jadi tanpa membuang masa, dijemput Ibu Bahagia Datuk untuk menyampaikan ceramah beliau, insyaAllah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Majlis, pengerusi ataupun nazir masjid, ahli jawatankuasa, para imam, para bilal, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya tuan-tuan, puan-puan yang dikasihi sekalian, kita dapat berada dalam satu majlis ilmu, saling ingat memperingati antara satu sama lain. Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat memperingatilah kamu, sesungguhnya dengan ingat memperingati itu mendatangkan banyak manfaat dan faedah kepada orang-orang yang beriman. Ditambah pula tuan-tuan, kita berada di akhir zaman dan kita melihat pelbagai fitnah yang dijanjikan atau yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sudah mula ada. Dulu tuan-tuan, kita tak pernah dengar orang menyamakan Nabi dengan babi. Hari ini kita dapat dengar dengan mudah sekali dalam Facebook, dalam Instagram, tersebar satu dunia. Dulu kita marah orang bukan Islam membuat lukisan ataupun coretan wajah Nabi SAW.
Tapi hari ini tuan-tuan, anak bangsa kita, orang Melayu kita, orang Islam kita yang buat demikian. Itu pun kita dalam keadaan setiap tahun kita menyambut Maulidur Rasul, setiap tahun kita menyambut kemerdekaan, setiap tahun juga kita menyambut hijrah. Kadang-kadang tuan-tuan nak fikir apa yang hari ini berlaku ni, kita semua bertanggungjawab. Saya bertanggungjawab, tuan-tuan perempuan bertanggungjawab. Kalau nak ikutkan tuan-tuan, saya datang daripada Bangi tadi 2 jam sampai-sampai elok maghrib dengan keadaan jam yang sangat luar biasa. Sebab saya kena cross. Tu pembantu saya kata apa? Dia kata, "Ustaz, okey ke? Kalau tak okey, kita tolak saja." Saya kata, "Dah memandangkan sahabat kita sakit, terima je lah. Nak tolong juga." Tapi bayangkan tuan-tuan, kalau tak kerana tanggungjawab kita bersama tuan-tuan, baik saya duduk kat pejabat je. Banyak kerja kat rumah. Tapi tuan-tuan, fikir anak bangsa kita. Nak tengok macam mana ni berlaku masyarakat kita ni. Hijrah. Ni pun dah ada pula yang membangga-bangga. Lahirkan anak di luar negara. Tak apalah, aku nak letakkan dia sebagai warga negara luar negara. Tak payah bubuh Malaysia pun tak apa. Tuan-tuan, maknanya kita punya kekuatan cinta pada negara dah tak macam dulu lagi dah. Zaid bin Harisah. Siapa Zaid bin Harisah? Muhibbun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang dicintai, disayangi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun dia seorang anak angkat Nabi. Tapi tuan-tuan, Nabi tak biarkan dia duduk dalam bilik yang sejuk. Tak dibiarkan duduk dalam rumah Nabi tanpa keluar. Tak. Tetapi Nabi letakkan dia sebagai ra'isum min ru'asa, ketua, salah seorang daripada ketua-ketua yang mati syahid dalam peperangan Mu'tah. Iza usiba Zaid fa Ja'far bin Abi Talib. Kena pada Zaid, meninggal Zaid, ambillah kepada Ja'far bin Abi Talib. Wa iza usiba Ja'farun, maka ambillah Abdullah bin Rawahah. Kalau Abdullah bin Rawahah meninggal, mati syahid, maka akhtaru afdala minkum, pilih salah seorang daripada yang terbaik dalam kalangan kamu. Maka mereka pilih Khalid bin Walid. Tuan-tuan, nak bagi tahu, nak bangunkan Islam ni bukan mudah. Terpaksa Nabi korbankan Zaid bin Harisah. Maknanya Nabi tahu dah tu. Kalau berlaku apa-apa, pergi kepada Ja'far bin Abi Talib. Masa didapat tahu masa peperangan Mu'tah, orang bagi tahu, Khalid bin Walid bagi tahu kepada Nabi SAW, telah terkorban Zaid bin Harisah. Menangisnya Nabi SAW sampai terbunyi suara tuan-tuan. Nak memperjuangkan agama tu. Itu sebabnya pentingnya kemerdekaan. Tu ada orang kata, "Ustaz, buat apa dah sambut merdeka-merdeka? Ini semua mengarut." Bang, apa kau sembang ni? Kalau tak sambut ke hari kemerdekaan, kita 4 kurun kita dijajah oleh penjajah. Kita tak nak raih. Nabi pun SAW sangat bangga dengan pembukaan kota Mekah. Tetapi Nabi sambut dengan apa? Dengan syukur. Nabi sambut dengan apa? Dengan tawaduk kepada Allah SWT ketika pembukaan kota Mekah. Begitu juga dengan pembukaan Mu'tah. Dipanggil Fathul Futuh, pembukaan kota-kota besar. Tuan-tuan, Islam sangat membanggakan. Itu sebabnya hari ini saya nak kongsi dengan tuan-tuan. Saya tak nak cerita tentang sejarah. Bagaimana hijrah tu berlaku. Macam mana kemerdekaan. Saya rasa semua dah tahu dah. Cuma saya nak kongsi kenapa perlu kita menyambut. Menyambut hijrah. Kenapa perlu kita sambut hari kemerdekaan. Dia panggil Yaumul Istiqlal. Kenapa kita kena bangga dengan negara kita? Sebab saya nak cerita, kejatuhan zaman Osmaniyah adalah berpunca daripada bangsa Arab dan juga yang bukan Arab yang meninggalkan agama Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan, Yahudi nak jatuhkan kita ni 2 sebab. Saya selalu sebut di mana-mana sebab saya nak bawa protokol Yahudi. Kita ni tuan-tuan cakap
kita benci Yahudi, tapi kita tak baca pun apa itu Yahudi. Yahudi, tuan-tuan, antara pelabur terbesar untuk pembuatan rokok. Tapi kalau tuan-tuan pergi ke Israel, tuan-tuan takkan jumpa orang Israel isap rokok dekat kedai makan. Takkan jumpa, tuan-tuan. Kalau jumpa, bagi tahu saya kat mana. Sebab saya dah pergi banyak kali ke Palestin. Nak masuk Palestin mesti masuk Israel. Tuan-tuan, sakit hati, tuan-tuan. Mereka penyumbang terbesar untuk rokok, tetapi di negara mereka takkan jumpa orang isap rokok di tengah jalan. Ini Yahudi punya perangai. Dia nak rosakkan anak bangsa orang Islam, dia nak rosakkan anak-anak kita, dia nak rosakkan masyarakat dunia, tuan-tuan, dengan apa? Dendam dia orang sangat tinggi, tuan-tuan. Dia dendam dengan apa? Dengan Jerman. Dia dendam dengan orang Islam. Sampai sekarang dia orang tak boleh terima, tuan-tuan. Itu Israel. Dan dia nak jatuhkan orang Islam, pertama, dengan menghilangkan sejarah dalam kepala anak-anak kita. Ni, adik-adik yang pakai serban ni, kena tahu sejarah, adik. Baca sejarah. Itu sebabnya ulama-ulama terdahulu, antara Imam Syafi'i, sangat kuat dalam sejarah. Sebab apa? Yahudi nak jatuhkan orang Islam, sejarah. Nombor dua, jangan bagi orang Islam faham apa itu Al-Quranul Karim. Itu sebab di Indonesia hari ini, mungkin ada sahabat-sahabat kita daripada Indonesia, mereka pun tahu. Yang mana di Indonesia parah sekarang, tuan-tuan, apabila masyarakat dia, orang Islam dia, telah confused. Mereka liberal. Perempuan yang Islam berkahwin dengan lelaki muda. Apabila mereka tahu orang Islam, lelaki boleh kahwin dengan Kristian, perempuan Kristian, dan boleh kahwin dengan perempuan Yahudi. Mereka kata, kalau orang lelaki boleh, kenapa kami enggak boleh? Kalau itu kita letak dalam kepala kita, bang, habislah Islam. Dia akan jadi zaman Osmaniyah. Kejap lagi saya akan cerita. Saya nak bagi tahu, tuan-tuan, zaman Osmaniyah ni dia dibangunkan oleh Osman bin Artughrul pada tahun 1299. Pemerintahan ini merupakan pemerintahan Islam, tetapi jatuh, tuan-tuan, pada tahun 1924 Masihi. 600 tahun mereka membangun dengan Islam. Dia naik, kemudian menurun. Saya nak cerita sebab apa turun. Ulama sebut ada 20 sebab mereka jatuh. Saya bawa 5 di malam ni, tuan-tuan. Biar kita sedar sikit siapa kita sekarang. Jangan bangga sebab kita negara Malaysia kita hebat, tak. Silap air bulan kita jadi macam Osmaniyah. Kita pernah dijajah 4 kurun. Tak mustahil kita akan jatuh balik. Alhamdulillah hari ini, Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor jelaskan pendirian betapa pentingnya mahkamah. Jangan main-main dengan mahkamah. Jangan kau lawan mahkamah. Mahkamah tu last. Jangan kita rosakkan sistem undang-undang ini dengan politik. Kau tak rosak kita, tuan-tuan. Pemimpin-pemimpin yang Nabi SAW sebut di akhir zaman nanti akan datang. Bila orang-orang kaya mencuri, mereka dilepaskan. Apabila orang fakir mencuri, mereka dipotong tangan. Ini dah disebut oleh Nabi SAW. Ingat balik sejarah. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Fazkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Balik pada sejarah. Kalau kau rasa kau hebat ni, ada masalah, kau balik sejarah. Ni sekarang ni, kenapa kita ni? Masjid dekat Malaysia lebih 6,000, tuan-tuan. Lebih 6,000. Mana orang dia? Putrajaya. Masjid, surau penuh. Tak kurang 60 surau Jumaat. 3 masjid, tuan-tuan. Mana orang? Oh, jauh, ustaz, tak ada orang duduk, bang. Di Putrajaya 99% Melayu, bang. Islam, bang. Surau bukan jauh. Tak payah naik motor, kau tekan lift turun bawah sampai surau. Tak ada orang, bang. Bang, apa nak jadi ni? Lepas tu kita nak cakap tentang Islam, baliklah, bang. Lepas tu kau nak marah mufti tutup masjid ketika COVID, baliklah, bang. Jangan cakap, bang.
Sekarang ni sekarang dah buka masjid. Surau dah buka. Mana orang? Ini yang kita susah hati sekarang. AJK dah buat macam-macam dah tuan-tuan. Macam-macam program. Tapi begitulah. Nak buat macam mana? Bila tanya kenapa tak datang masjid? Risau. Zaman nampak COVID makin naik pula. Otak kau. Pergi apa ICT apa? ICT Mall kali dekat ni. Apa City KL Mall ni? KL East. KL East. Oh, boleh pula tak ada COVID kat situ. Masjid ada COVID. Surau ada COVID. Bang, apa kau merepek dia bang? Tu kakak tu. Apa yang kakak merepek datang masjid tak boleh? Oh, susah betul. Risau bawa anak tu tuan. Bang, kau jangan risau. Masjid paling bersih. Kau nak masuk, mesti ambil wuduk betul tak? Dah bersih dah situ satu. Nombor dua, ada hand sanitizer lagi. Dua dah bersih. Nombor tiga, bang, orang dalam semayang ni, dia sujud sekejap je. Duduk dalam, apa, dalam apa nama tu? Panggung wayang dua jam. Tengok, cerita apa? Malaun, bukan malaun. Apa? Mak Kilau, malaun pula. Mak Kilau, boleh duduk dua jam. Bola, elok-elok je bang. Rapat-rapat, balik berjemaah, datang berjemaah. Haram masjid tak datang. Macam mana bang? Ini nak kata tentang negara Islam. Bang, saya sembang kan. Potong tangan, tak payah sembang lagi bab potong tangan. Sekarang ni fikir sekarang ni, macam mana anak bangsa kita nak kerja? Ramai mana yang susah? Tahun depan mungkin lepas ni, minyak tak ada subsidi. Perubatan tak ada subsidi. Semua tu kita kena fikir bersama dah sekarang ni. Tuan-tuan, Allahumusta'an. Kita minta tolong dengan Allah lah. Cuma sekarang yang saya risau, ni, takut kita jadi macam zaman Utsmaniyah. Jatuh zaman Utsmaniyah selepas 600 tahun. 1926-24 membuktikan jatuhnya zaman Utsmaniyah. 1940 zaman naiknya Yahudi. Yahudi naik dekat Palestin. Yahudi mula memegang tampuk pemerintahan dekat Palestin. Dia rampas tanah orang Arab Palestin. Bermula bila? 1940. Ni Yahudi. Tu Palestin sampai hari ni tak merdeka. Zaman Utsmaniyah jatuh, Yahudi naik. Sampai sekarang Yahudi pegang lagi. Dunia Yahudi pegang. Tuan-tuan, sebab apa? 5 sebab. Saya bawa 5 daripada 20. Pertama, da'ful iltizam ad-dini bid-din al-islami mimma kana amilan fi da'fi ad-daulah wa takaffufiha min qibal ar-ru'asa. Apabila agama tidak dipegang oleh pemimpin-pemimpin negara. Awal zaman Utsmaniyah, zaman Utsman bin Arturul, Utsman Arturul datang semayang jadi imam dekat masjid. Presiden datang semayang ke masjid. Itu sepatutnya. Raja datang semayang dekat masjid. Itu sepatutnya. Alhamdulillah. Kita sekarang ni, sistem raja kita, alhamdulillah, terjaga. Yang di Pertuan Agong, masuk saja dekat istana negara. Tuan-tuan, tengok ada dewan yang besar. Tak digunakan. Dia kata, hidupkan dengan masjid. Buka satu masjid dalam tu. Orang luar, semua boleh datang masjid. Dalam istana, solat berjamaah 5 waktu. Dilantiknya imam 1 dan imam 2. Itu baru betul. Subuh-subuh imam datang. Apa ni, sultan pun datang semayang. Pemaisuri pun datang semayang. Itu yang sepatutnya. Cuma adakah cukup dengan seorang? Tak cukup. Kena semua. Kena semua. Tak cukup dengan sultan. Tak cukup dengan pemaisuri-pemaisuri. Tetapi perlu diikuti dengan menteri-menteri. Menteri kena datang, bang. Ni tunggu PRU15 baru nak datang. Aku tak mau tengok muka kau lah. Geram aku ni. Angin aku mana? Tempat 2 jam jam tau tak? 2 jam jam biar aku cakap bagi puas sikit. Tuan-tuan tahu tak? Time PRU baru nak datang, bang. Tak payah, bang. Rakyat tak nak tengok muka kau sekarang. Kita nak yang daripada awal datang. Masa nak PRU lah. Masa itulah ikut sunnah Nabi.
Nabi salam kalau baca dan Syama'ir Rasul. Tu Habib Ali duk baca selalu Syama'ir Rasul. Pegang, tengok mata. Itu salam Nabi. Tapi bila sampai saja nak pergi raya, baru salam tengok mata. Tolonglah. Faham-faham je lah. Saya akan bagi 1.5 juta untuk masjid kita. Ya, sebut je lah bang. Bang, jangan bang. Ikut zaman Nabi. Ikut zaman Osman Arturul. Datang daripada setiap waktu datang semayang di masjid dan surau. Nak jumpa YB kat masjid. Nak jumpa Nabi kat mana? Nak jumpa Nabi Masjid Nabawi. Sama ada Masjid Nabawi, Nabi Masjid Quba. Hari Khamis Nabi kat Masjid Quba. Hari Jumaat, hari Sabtu Nabi kat Masjid Quba. Yang lain semua Masjid Nabawi. Bang, senangnya nak jumpa Nabi. Ada orang kata, ustaz, zaman Nabi, Nabi tak macam kita sibuk, ustaz. Apa kau mengepek ni? Mana ada Nabi? Nabi lebih sibuk daripada kamu. Tapi Nabi tak pernah lupa semayang 5 waktu di masjid. Itu sebabnya pemimpin tak boleh. Dia kena buat benda tu. Alhamdulillah, Melaka dah mula buat begitu. Melaka sebab dia punya CM buat subuh berjemaah bersama CM. Semua masjid dia akan pergi tanpa bagi tahu. Terkejut AJK dia, CM datang. Tengok tak ada orang. Habis AJK. Wallahi taufik. Itu bawa betul. Datang mengejut. Ni Hatta Agong pun, dia memang kalau ikutkan Datuk Badrishah, masa Agong duduk di Pahang, Sultan Pahang, subuh tu dia ikut pergi je, ikut masjid dia pergi. Habis main subuh, dia pakai roti canai. Tu dia punya perangai. Dia nak buat dekat sini, tapi protokol sikit. Kadang-kadang dia buat juga. Dia pergi makan McD, dia pergi makan. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, pemimpin kena macam tu. Sultan Nazrin nak jumpa dekat KLCC bahagian buku-buku. Adalah dia. Dia akan duduk kat situ, orang bergambar dengan dia. Dia beli buku, dia pilih. Tak ada escort, dia pilih buku, dia bawa nak beli. Bayar bang, bukan tak bayar. Sultan bayar, apatah lagi orang lain. Ini tak bayar. Batu siapa yang bayar? Ada orang lain bayar. Ada rasuah kat situ. Dia tak boleh. Kita pemimpin, kita kena bayar. Bukannya orang bayar kat kita. Bila orang bayar kat kita, itu rasuah. Kalau nak bayar, ni Tok Imam. Bayar kat Tok Imam. Baru betul. Tak rasuah. Itu bawa betul. AJK Masjid. Oh, AJK Masjid dengan makan. Okey, saya bayarkan satu meja tu. Pemimpin tak payah bayar. Biar dia bayar kat kita. Kecuali pemimpin tu miskin. Itu lain. Macam Umar Abdul Aziz. Macam Abu Musa Al-Ash'ari. Macam Abu Darda. Ini boleh. Ini memang betul. Dia kaya. Tapi dia habiskan duit dia kerana Allah Azza wa Jalla. Dia berjuang kerana Allah Azza wa Jalla. Itu bolehlah. Dia tak ada duit. Pemimpin miskin. Macam ramai tuan-tuan. Tok Guru ni Aziz nak khidmat, tak jumpa lah. Dia pun makan, berhenti tepi jalan. Dreba dia cerita, berhenti tepi jalan makan. Makan apa? Makan nasi. Nasi lauk eh. Makan nasi lauk. Tu pun dia tolong bayar kat sebayu. Tu pun buka-buka duit ada berapa banyak. Itulah duit dia bayar. Tapi nak bagi tahu tuan-tuan, kita nak sampai peringkat tu payah. La haula wala quwwata illa billah. Itu yang pertama. Apabila pemimpin tidak balik kepada Islam, maka rakyat habis. Itu sebabnya kemerdekaan memainkan peranan. Kenapa merdeka dulu boleh berlaku? Tengku Abdul Rahman, macam mana dia buat? Macam mana dia dengan rakyat? Atuk saya bersama-sama dengan dia polis dulu. Yang lawan komunis, kawan-kawan dia ramai mati. Dia kalau cerita kawan-kawan dia mati kena tembak dengan polis, dengan komunis, tuan-tuan, menangis. Atuk saya tak pandai. Dia hanya orang bawahan dalam polis. Nenek saya tak boleh membaca. Tak boleh baca Quran. Dia hanya boleh baca Fatihah saja. Nenek Fatihah orang Melaka. Atuk saya orang Melaka. Tuan-tuan, mereka sempat merasa macam mana azab dengan komunis. Kita adik-adik tak rasa, Rik. Kau rasa mewah sekarang. Kau lahir-lahir masuk. Kau lahir-lahir itu dalam McD dah, McDonald's. Lahir-lahir dalam Starbucks. Lahir-lahir dekat makan-makan shell out. Bang, atuk tak ada. Dia buat, dia makan apa tau? Dia makan, dia cerita, dia masuk ni, masa Bukit Kepung. Tu semua kawan-kawan dia tu. Kawan-kawan dia semua tu. Yang mati tu. Atuk saya meninggal umur 94 tahun.
Melaka. Tu pun dia sihat, alhamdulillah Tuhan bagi sihat. Ingatan dia kuat. Dia tak pandai menulis. Tapi dia kata apa? Dia kata, "Jah." Dia selalu panggil saya apa? Hamid Alba. Tak tahu apa sebab dia, sebab saya pakai songkok tinggi. Daripada dulu saya suka pakai songkok tinggi. Saya tak sesuai, orang kata ustaz geng songkok tinggi, GST dulu, geng songkok tinggi. Saya ni zaman belajar lagi dah songkok tinggi. Bukan sebab politik. Aku bukan orang politik. Saya ahli akademik. Saya pakai songkok tinggi ni sebab muka saya panjang. Kalau muka panjang, pakai songkok pendek, nampak kemetot. Ini saya orang media, orang TV bagi tahu ustaz kena pakai tinggi ni. Ustaz jangan pakai rendah. Rendah memang tak sesuai. Nampak macam songkok pinjam. Ha, kan dah kena. Tak salah. Kan untuk kita kan. Tuan-tuan, bayangkan. Dia kata, "Ni Hamid Alba." Dia panggil saya Hamid Alba. Hamid Alba ni atuk nak bagi tahu. Masa berlaku perang dengan komunis, suatu hari atuk masakkan dalam hutan. Atuk bawa panaskan sambal ikan bilis. Ha, dia ingat. Kami suku-suku adik-beradik semua suka makan ikan bilis dia. Memang sedap tuan-tuan. Sambal ikan bilis dia. Ya Rabbi. Saya kalau balik ke luar negara, dia akan masak yang kering tu. Sampai sana saya panaskan balik. Boleh tahan sebulan tuan-tuan. Sikit-sikit makan. Letak dalam peti sejuk lah. Beku, panas balik. Beku, panas balik. Tuan-tuan tahu tak? Dia kata satu hari atuk makan dengan kawan-kawan atuk. Ingat lagi, dia panggil Sarjan Dolah. Sarjan Dolah ni tinggi orang dia. Tinggi orang dia. Dia makan. Dia yang buat apa nama tu? Alahai, orang dulu-dulu dia makan tu. Apa tu? Apa? Ubi. Ubi kayu. Ubi kayu dia bakar tau. Dia bakar dengan, kan dia bakar api kan. Dia letak kat tepi-tepi tu, dia bakar. Itu makanan dia tu. Ni pejuang-pejuang lama ni. Adik, kau dengar ni betul-betul adik. Dulu mana ada KFC dalam hutan. Bakar KFC, datang komuniti tembak mati semua bang. Dia bakar tu, dia bakar keliling tu, ubi kayu. Atuk saya panaskan ikan sambal ikan bilis. Tuan-tuan, dia orang makan kenyang. Bila kenyang, atuk saya pendek. Tapi Allah rezeki cucu semua tinggi-tinggi. Kawan dia, Sarjan Dolah kata, "Eh, Bujal, kau duduk belakang lah Bujal. Macam budak-budak lah kau ni. Kecil, duduk belakang. Bahaya kalau jadi apa-apa kan, kau mati dulu." Semua duduk depan, dia kat belakang. Tuan-tuan, jalan tak sampai 5 minit. Tadi makan tadi. Suka gembira, gelak-gelak ketawa. Jalan tak sampai 15 minit. Kena ambush dengan komunis. Semua mati kecuali atuk. Semua mati kecuali atuk. Atuk tu selamat sebab dia buat-buat mati. Sang. Darah, kemudian kawan punya darah habis satu atas muka. Macam dia mati. Semua komunis dah pergi. Tuan-tuan, dia bangun, dia peluk semua kawan-kawan dia. Dia peluk semua kawan-kawan dia. Dia kata, "Atuk tak jumpa kawan-kawan sebaik ini." Arwah atuk, tuan-tuan, dia sayang kawan-kawan dia. Mereka mati syahid perjuangkan negara. Kita senang-senang menghina negara kita. Mereka mandi darah, tuan-tuan. Perjuangkan negara. Tu. Jadi macam mana kita hari ini? Tak sayang negara lagi. Cukuplah. Malu kita. Tuan-tuan yang dikasih sekalian. Tu yang pertama. Nombor dua. Bada ihmal al-lughah arabiyyah wa bi ta'limiha. Zaman Osmaniyah jatuh sebab apa? Pengajian-pengajian bahasa Arab sudah mula ditinggalkan. Kerana mereka mula masukkan bahasa-bahasa Europe. Sebab Turki nak jadi Europe baru. Tapi sampai hari ni tak jadi Europe. Dia panggil Turki Baharu. Dipimpin oleh Kemal Ataturk. Baca sejarah tuan-tuan. Tuan-tuan bila baca sejarah, tuan-tuan lagi semangat. Tuan-tuan, bahasa Arab dipinggirkan. Mereka bangga dengan bahasa Barat. Akhirnya orang sudah tidak pandai membaca Al-Quranul Karim. Mereka baca Quran, bunyi Turki.
zaman Kamal Ataturk lah tuan-tuan, selepas 1924. Selepas itulah azan dalam bahasa Turki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bahasa Turki pak. Dia kata apa beza bahasa Arab? Kita orang Turki, kita bangga dengan Turki. Baca dah, kita azan dengan bahasa Turki. Bang, habis bang. Mana ada orang azan bahasa Turki? Muaz bin Jabal pergi ke Yaman, apa nama, Salman Al-Farisi balik ke Parsi, azan dalam bahasa Arab. Bang, biasa. Baca Quran, jadi imam. Tadi imam baca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Baca Fatihah bang, bahasa, bahasa Arab. Tetapi bang, percayalah bang, zaman Turki, zaman Kamal Ataturk, jatuhnya Islam apabila orang Islam baca Fatihah, baca ayat-ayat selepas itu dalam bahasa Turki. Mana sah semayang? Mana sah semayang? Dia orang sengaja mengajar tak payah baca bahasa Arab, bahasa Turki terus. Ah, ini yang dipanggil rosak. Tu jatuh zaman Osmaniyah. Dua. Nombor tiga. Nombor tiga. Apabila anak-anak muda didedahkan dengan maksiat. Zaman Osmar At-Tughul, daripada tahun apa nama, apa 1200 tadi sampai 1900 lebih, masa tu orang anak muda tak tahu apa itu kelab malam. Bila modernisasi masuk, diorang mula hidupkan kelab malam. Saya baru saja pergi kat DBKL, ceramah di DBKL. Tuan-tuan, ni akak-akak, ingat, kita boleh jaga anak depan mata ketika mereka sebelum balik. Selepas balik kak, kita tak mampu nak jaga anak lagi dah. Saya baru dia, minggu lepas saya kat DBKL, pengarah DBKL ada, dia orang tunjuk video. Pergi kat DBKL, video tu ada dekat TV tu. Dia duk hidupkan. Masuk tangkap dalam kelab malam, tak kurang 3 kelab malam, jumpa anak-anak Melayu kita mabuk dan minum arak. Masuk dalam bilik-bilik tertutup, nampak anak-anak Melayu Islam sedang berzina. Dalam tu ada Jabatan Agama Islam Wilayah, dalam tu ada SPRM, dalam tu ada polis, dalam tu ada DBKL. Video tu nampak tuan-tuan, nampak. Sampai ada yang dia orang tulis nama. Dia tulis nama apa? Awak ni orang Islam, kenapa apa nama minum arak? Dia kata, saya tak pernah sembahyang pun. Dalam IC dia Islam, tapi saya tak amalkan Islam. Bang, apa tu? Apa tu? Maknanya inilah yang berlaku zaman Osmaniyah, sehingga zaman Osmaniyah jatuh selepas 600 tahun. So, kita nak bangga dengan apa yang kita ada? Bang, jangan bang. Saya tanya di BKL, macam mana arak ni? Tak boleh tutup ke? Dia kata, ustaz, nak tutup macam mana ustaz? Ini perjanjian-perjanjian zaman jahiliah dulu ni. Zaman jahiliah, nak buat macam mana? Dia ada perjanjian. Saya naik kapal terbang baru ni di Sarawak. Balik on the way, pramugari ambil gambar. Dia ambil gambar dengan saya, dia kata, ustaz, boleh saya ambil gambar ustaz? Boleh. Lepas tu dia sambil lepas ambil gambar, dia cakap, dua tiga orang pramugari tu dengan pramugara jugalah, ustaz, minta maaf ustaz, nak bagi tahu kami ustaz keluar daripada KLIA ustaz, kami bertudung ustaz. Kami dalam kapal terbang saja tak boleh kain tudung, sebab itu adalah undang-undang. Ustaz, kami tak boleh berhenti ustaz. Gaji kami 6,000 lebih, allowance dan sebagainya. Ustaz, duit inilah yang tanggung anak saya belajar ustaz. Duit inilah yang bayar rumah ustaz. Duit ini juga yang bantu suami ustaz. Duit ini juga yang bagi mak bapak kat kampung ustaz. Ustaz, tolonglah ustaz, sampaikanlah kepada Perdana Menteri. Sampaikan kepada Menteri Agama ustaz. Kami nak pakai tudung, tak boleh ke? Sebab kami pernah bawa jemaah kapal terbang Malaysia Airlines pergi ke Mekah waktu haji dan umrah. Kami dibenarkan pakai tudung. Tetapi kenapa kami pergi ke Sarawak, kami tak boleh pakai tudung? Tolonglah ustaz. Tuan-tuan, saya cakap pada mereka, puan, kak, saya dah bagi tahu kepada 3 Perdana Menteri secara bersemuka. Alhamdulillah kami banyak peluang dapat akses dengan pemimpin negara. Saya tak pernah
tak cakap, mesti saya akan cakap. Baru ni depan Raja Perlis, saya cakap. Forum Perdana TV1, saya cakap. Viral benda tu, biarlah viral, tak apa. Ada kata, ah lepas ni boleh ke lagi masuk TV? Saya kata, tak apa, rezeki Allah punya. Saya dalam TV daripada tahun 2007 sampai sekarang, alhamdulillah, semua TV buka aku. Allah bagi rezeki. Yang bagi rezeki Allah, bukannya manusia. InsyaAllah, kalau kita bercakap benar, Allah akan bagi. Jangan risau, rezeki Allah punya. Fallahu wal ghani wa antumul fuqara. Kamu yang miskin, Allah yang kaya. Jangan risau, rezeki Allah punya. Baru ni depan menteri wilayah, saya cakap tentang rasuah. Saya cakap tentang pramugari. Saya cakap depan seorang menteri pun, saya tak ingat menteri mana baru ni. Bang, saya cakap tiga benda menteri. Zaman Tun Abdullah Badawi, saya cakap. Zaman Datuk Seri Najib, saya cakap. Dekat Seri Perdana. Zaman Tan Sri Mahyudin, saya cakap. Tiga Perdana Menteri dah cakap. Cuma Perdana Menteri sekarang belum sempat lagi. Tak sempat jumpa lagi lah. Program dia tak sempat jumpa lagi. Patut baru ni dengan dia. Sebab saya ada program dengan masjid dah. Ha, saya pula perangai. Kalau program dengan masjid dah ada, diorang dah booking, jadual saya ni penuh sampai akhir tahun, tuan-tuan. Bila diorang dah booking, tiba-tiba kata dengan Perdana Menteri, saya kata tak boleh, booking dah ada. Takkan saya nak batalkan masjid atau surau hanya kerana Perdana Menteri. Silap bulan saya duduk batal sini, pergi-pergi Perdana Menteri pun tak datang. Orang surau dah maki kita habis-habis lah. Tak guna punya ustaz. Pergi Perdana Menteri, bang, tak ada, tak apa. Saya kata pergi kat surau tu. Tapi percayalah tuan-tuan, saya akan cakap lagi. Sampai pramugari-pramugari tu dapat pakai tudung. Kita kadang-kadang tengok, oh pramugari tak pakai tudung. Ya Allah, kalau macam manalah jatuh 370 tu. Macam mana mereka tu dalam kapal terbang dah kena bakar. Oh, boih mulut. Kau jangan cakap macam tu, bang. Kak, jangan cakap macam tu. Kita tak tahu macam mana penghujung kita. Nombor dua, kita tak tahu mereka masa jatuh kapal terbang tu apa yang diorang buat. Nabi dah bagi tahu, man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mengucap dua kalimah syahadah masuk syurga. Dia orang ni terpaksa. So yang tanggung dosa-dosa mereka pemimpin. So, sebab pemimpin kena fikir macam mana nak buat ni. Memang benda tu kecil, tetapi dia kesan kepada agama tu. Tuh, ni. Apabila anak-anak muda terdedah dengan maksiat. Habis tiga. Kelab malam, judi, zina. Ha. Sekarang ni zina pula dah jadi macam mana? Zina tu dah jadi macam, alah, jangan risaulah zina-zina ni kata. Sekarang ni kita dah ada kondom. Zina je. Pakai kondom bukan lekat. Amboi, lekat tak ada. Pandai pula melekat-lekat ni. Tu sebab sekarang ni kondom pun budak-budak muda darjah 6 dan tingkatan 1 dah tahu dah kondom tu ada berapa perisa. Baru ni seorang cikgu, dia mengajar biologi. Tanya cikgu biologi. Cikgu biologi ni dia kena cakap, boleh macam mana boleh berlakunya persenyawaan, macam mana, macam mana. Cikgu kata, macam mana nak elak daripada persenyawaan. Anak murid angkat tangan, cikgu, kita guna kondom. Cikgu malu-malu gitu. Cikgu perempuan, anak dara pula. Tak lama lepas tu, seorang lagi angkat tangan, cikgu, kondom terbagi kepada 4 perisa. Amboi. Ada rasa itu, ada rasa ni banana lah, ada rasa strawberry. Isteri saya balik, kawan tu kawan isteri tu. Isteri saya balik, bah, betul ke ada rasa? Mana aku tahu. Aku pun tak pernah beli. Bang, sekarang nak beli kondom dekat 7E ada. Ha. Kita bawa troli tu kan. Tolak troli, anak kita kat situ. Anak kita capai masuk, bah, maksudnya tu. Dia ingatkan coklat, gula-gula. Bila kira, eh, jenama kondom. Terkejut pakcik. Apa benda ni, dek? Budak-budak yang jual, yang jual. Oh, no. Kondom. Ha. Ha. Sekarang, nak berzina. Ingat jabatan agama boleh masuk ke? Tuan-tuan pergi hotel-hotel besar, 5 bintang. Tuan-tuan, tak boleh masuk, bang. Nak masuk, kena pakai kad. Tuan-tuan duduk tingkat 20. Tuan-tuan pakai kad, kad sampai tingkat 20. Tak boleh pergi tingkat 21.
Tak boleh pergi tingkat 19. Tak ada pintu akses nak keluar ke bawah. Minta maaf, tak boleh. So, selamat. Nak berzina di mana-mana dia. Kak, suami akak tu, akak hanya boleh tengok depan mata je kak. Awak ke mana? Masjid. Masjid mana? Zaid bin Harithah. Ha. Rupanya dia dengan anak pakcik Zaid dekat hotel. Ha? Kita tak tahu. Ini yang Jabatan Agama dapat tangkap. Itu pun pergi dekat kelab apa ni, hotel satu bintang, dua bintang. Saya pernah join, tuan-tuan. Saya pergi sekali je. Tu pun sebab program TV Astro tahun 2011. Lepas tu tak pergi dah. Tak nak saya pergi. Hilang Quran saya. Masuk-masuk ambil gambar, tengok-tengok budak tak pakai baju. Yang perempuan, yang lelaki. Kalau rezeki baik sikit, yang perempuan tak pakai duduk. Ha. Orang Jabatan Agama terpaksa ambil gambar. Nak sebab tu bukti. Yang perempuan lari masuk dalam. Bang, nak buat macam mana bang? Ha, ini antara punca kejatuhan zaman Osmaniyah. Saya takut kalau kita tak betul-betul, Malaysia jatuh. Sekarang ni negara Islam yang betul-betul strong, yang kuat sikit berbanding negara lain, kita Islam, Malaysia. Indonesia dah bercelaru. Babi, celeng. Pakai kopiah, jual babi. Ni kawan saya, patut saya pergi Indonesia ni. Celeng. Pakai kopiah. Kita tengok kita makan kan. Order. Bagilah ni order. Tengok belakang. Belakang last sekali ada babi. Dia bagi celeng golik. Babi golik. Woi. Ini Islam kan ni? Islam. Tengok kopiah ya. Ya pakai kopiah ini Islam. Cuma ini untuk orang bukan Islam. Habis pinggan. Ah, kami sudah basuh dengan air panas. Pula. Dia ingat basuh dengan air panas selesai. Bang, inilah jadi pelik. Tak sana tak biasa lah. Jadi biasa, perkara biasa sana. Sebab diorang pun tak tahu lah. Mazhab pun diorang dah pening lah. Kita Alhamdulillah ada JAKIM, ada Majlis Agama Islam Negeri, ada Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Terjaga kita punya mazhab tu lah. Mazhab Syafi'i. Syiah pun tak boleh masuk. Ini salah satu cara nak jaga. Itu sebab kita kena jaga. Jangan ingat kita terlepas, tuan-tuan. Tak terlepas. Ni kejatuhan yang ketiga. Puncanya anak-anak muda sudah terdedah dengan maksiat. Sekarang pun dah mula dah. Baru ni keluar dekat TV 9. Wartawan datang jumpa saya dekat hotel lepas muzakarah peringkat kebangsaan. JAKIM buat. Wartawan ni datang, ustaz, nak minta komen sikit. Saya kata komen apa? Ah, ni nak tanya, ada isu sikit. Isu apa? Kami dapat masuk dalam satu laman web. Laman web ni nak masuk, mesti bayar. Laman web ni nak masuk, mesti bayar. Ni masuk dalam berita. Berita TV 9. Kena bayar. Apa dia? Laman web apa? Laman web hitam. Ha? Laman web hitam, macam mana tu? Dia kata, ustaz, laman web ini adalah video-video pelajar-pelajar IPT, Universiti Institut Pengajian Tinggi Malaysia. Sampai dia kata, ustaz, UKM pun ada. Terkejut saya. Saya kata, biar betul kau ni. Ustaz, kami dah masuk, ustaz. Kami, tim kami dah masuk. Kalau ustaz nak pin, saya bagi ustaz tengok. Wah. Dalam tu ada ratus video-video budak-budak kongsi. Kak, dia rakam pakai ni dekat. Dia buat dengan kekasih dia, bagi kepada penyimpan video tu yang buat web tu. Web tu akan bayar. Dia buat konsep sama macam YouTube bayar pada orang yang buat. Macam Datuk Ali Syukri kan. Ha, dia kan buat video, orang tengok juta-juta kan. Bang, itu YouTube bayar tu. YouTube bayar. Ustaz Azhar Idrus, YouTube bayar. Sebab apa? Orang ramai tengok. Dia orang buat sistem tu. Budak-budak ni bagi kat dia video dengan janji takkan pecah. Hanya orang yang ahli saja boleh masuk. Ahli ni maknanya geng-geng dia lah. Jadi dia tak malu sama-sama dia. Geng maksiat dengan geng maksiat dia tak malu. Dia kata yang penting jangan pecah sampai mak bapak kami tahu. Ha, tu dia. Bang, akhirnya pecah. 2-3 video pecah. Dia panggil leak. Orang muda panggil leak.
Dia orang buat temu ramah budak-budak muda tu. Dia orang kata, kami menyesal. Kami rakam, kami bagi, kami dapat duit. Dia orang janji takkan pecah. Tapi rupanya dah pecah dan ada dah sampai kepada mak bapak kita orang. Kami malu. Tengok nak buat macam mana. Nasi dah jadi bumbu. Tuan-tuan, ni negara kita tau. Ni bukan UK tau. Ni Malaysia. Hanya universiti dalam Malaysia. Dia untuk, okay, UKM, ada UITM, ada UPM, ada universiti. Dia bagi-bagi universiti tu pula. Ya Allah, tuan-tuan. Cukup takut, tuan-tuan. Ni anak bangsa kita sekarang. Tengok. Ni kejatuhan Uthmaniyah. Nombor 4, tuan-tuan yang dikasihi sekalian. Antara punca kejatuhan zaman Uthmaniyah. Apabila masjidnya banyak dan megah dan indah. Tetapi tidak ada manusia di dalamnya. Betul, tuan-tuan. Zaman saya sempat pergi... Zaman sebelum ni, sebelum Erdogan. Zaman saya belajar dulu. Saya pergi tahun 1994. Tuan-tuan masuk je kat Turki tu, bercium tak ada masalah. Laki perempuan. Masjid cantik tapi tak ada orang. Orang datang ambil gambar, keluar. Ambil gambar, keluar. Sekarang tak dah. Sebab Erdogan sendiri arahkan semua masjid dihidupkan. Mesti ada tarhir. Mesti ada orang mengaji sebelum azan. Tarik orang datang. Bahkan presiden juga sendiri membaca Al-Quran. Allah, tuan-tuan. Itu sebabnya tuan-tuan. Apabila masjid ada tapi tak hidup, kita risau. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Hidupkanlah. So sekarang ni macam mana? Kita kena buat macam mana tu? Satu keluarga bawa anak-anak. Saya ada anak, saya bawa anak saya. Anak saya tak pergi, saya suruh dia pergi ke masjid ke rumah saya. Pergi. Kadang-kadang saya tanya anak saya. Anak saya ni dia suka pergi ke surau. Rumah saya tu ada masjid, ada surau. Tapi dua-dua masjid tu penuh. Masjid penuh, surau penuh. Surau 10 soft, subuh penuh. Semua orang-orang ada jawatan semua itu. Alhamdulillah penuh. Cumanya... Saya tanya budak-budak ni, anak-anak saya. Anak saya buat tingkat 4 yang lelaki tu, yang perempuan dah masuk universiti. Saya kata, adik, adik suka, kenapa tak pergi masjid, adik? Masjid besar sikit. Papa, adik suka pergi surau. Tambah-tambah hari Khamis. Sup dia sedap bar. Tengok, ni tarikan. Untuk budak-budak, you all buat makannya. Dia suka makan. Dia pergi sebab makan. Hari Isnin, Selasa, Rabu, Jumaat, dia pergi masjid. Hari Khamis, dia pergi surau. Dia kata, sup dia sedap. Wah, memang sedap. Yang buat tu Ustaz Zahari. Pengerusi surau tu. Dia bagi makan. Cuba tuan-tuan. Nak tarik anak muda ni ke datang masjid tu penting. Kena kreatif lah kita. Kena kreatif, tak boleh. Cuba saya, sekarang ni kita orang saya, Ustaz Abdullah Khairi dengan Ustaz Haslin. Kami panggil forum tiga beradik ni. Semalam kami kat Kajang. Dekat 2,000 orang semalam. Kita orang pusing satu Malaysia tu kan. Jadual kami orang minta sampai tahun depan. Ni menteri-menteri semua nak minta. Menteri semua last kita letak belakang. Bagi orang masjid dengan kampung ni. Felda kita pergi. Menteri tak apa sebab dia dah banyak program dah. Tak apa kita bagi orang kampung ni. Pergi Langkawi baru ni kita pergi belakang sekali tu. Hujung. Suka orang kampung tuan-tuan. Nak bagi tahu. Nak tarik orang muda. Orang muda dia tak boleh baca sejarah. Oh dia tak boleh baca. Kalau nak baca. Ni saya baca dengan santai. Kadang-kadang orang kata ustaz ni. Jangan turunkan martabat pensyarah kita tu. Kita kena level tinggi. Bang. Kau cakap level tinggi, aku dah tulis lebih 300 artikel jurnal antarabangsa. Tak ada orang muda baca. Ni, budak-budak ni. Kau baca jurnal? Quran pun kau tak baca. Tak. Jurnal lagi tak baca, dik. Betul, dik. Kan? Adik dia akan tengok kat mana YouTube. Dia sekarang ni tengok TikTok. TikTok satu minit je. Saya tengok saya punya TikTok. Beratus ribu orang tengok. Rupanya budak muda dia tengok seminit je. Dia bukan nak tengok lama-lama. Muntah dia tengok sekejap. Tapi dalam ceramah dia nak santai-santai. Dia orang macam tu. Kalau nak detail, jom pergi ke UKM. Aku ajar detail. Nak tengok berapa lama kau boleh tidur. Khutbah pun tidur. Tu pun khutbah. Daripada setengah jam dia pendekkan 15 minit. Itu pun tidur lagi. Kau nak berapa minit sebenarnya? 5 minit? Tak ada. Dia rapat dinding. Kuat dia daripada khatib.
Khatib pula jenis pergi ambil baca tak tak buat prepare. Adapun Islam kan bahasa Jawi kan. Adapun Islam begitu kemetot sekali. Kemetot. Terkejut orang tidur. Ha, kemetot. Ini menghina. Bukan kemetot, committed. Tu sebab khatib dia kena baca juga. Dia kena study dulu, baca dua tiga kali. Saya memang saya akan baca dulu. Dia khutbah ni kena baca dulu. Ni kadang-kadang dia dah rasa dia high level, dia masuk-masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka tak lagi? Kita baca kat situ. Ha, ini yang jadi kat sebuah negeri tu. Ni berlaku ni, saya cerita bukan sebab saya fiqah. Orang tanya apa hukum khutbah tu? Kenapa? Ustaz, khatib naik-naik ustaz. Khatib dia gaduh dengan orang muda. Ha, tu jangan gaduh orang muda. Orang muda ni jahat tuan-tuan. Dia nakal. Duduk marah orang muda kat luar. Orang muda buat apa tau? Kita kena dengan imam ni. Tengok, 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 tengok. Sampai hari khutbah, dia tukar ni khutbah. Khatib naik orang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dia baca 7 kali. Allahu Akbar. Hari ini hari raya. Habis tu lah. Oh, kelang kabut. Mana nak ingat kalau orang Arab, dia tukar terus. Sebab dia hafal, dia boleh bercakap terus. Orang Melayu bang, tak ada. Siapa tukar khutbah ni? Tukar balik. Mula balik dari awal. Budak muda, gelak-gelak kat luar tu. Kan? Ha, kena kan tu imam. Tapi tuan-tuan, tu sebabnya, orang muda ni dia kena pandai main. Tu sebab Nabi dengan orang muda lain. Nabi bila jumpa orang muda, terus Nabi sembang. Man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Wahai anak muda, kalau kamu rasa nak berkahwin, kahwinlah kalau mampu. Tengok Nabi sembang bab kahwin dengan orang muda. Orang muda topik dia kahwinnya. Sekarang dah terbalik, orang tua pula sudah topik kahwin. Wah, oh, tengok dah gelak tu pakcik-pakcik tadi gini dengar kahwin. Gelak sebab berkahwin. Nabi bila jumpa orang tua, Nabi kata lau ta'lamuna ma a'lam labakaitum kathira. Kalau kamu tahu apa yang aku tahu tentang azab kubur dan hari kiamat, nescaya kamu akan menangis lebih banyak daripada kau gelak. Allah Rabbi. Tengok Nabi bila jumpa orang tua lain, jumpa orang muda lain, jumpa perempuan lain. Jumpa perempuan Nabi cerita tentang syurga ya. Jihadukunna fi buyutikun. Jihad orang perempuan kat rumah, masak, bersilat, goreng ikan, tung. Syih, syahid tu. Syahid. Mati tengah bersalin. Syahid, syahid kecil. Mengandung, mati tengah mengandung, syahid kecil. Bang, semua dia bagi gembira orang perempuan. Tengok Nabi pandai sangat tuan-tuan perempuan. Allahu Rabbi. Tengok, tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila masjid mati, habis kita. Yang terakhir tuan-tuan yang dikasih sekalian. Ha, ini penting. Saya bagi 5 je daripada 20 tau. Yang lain tu nanti kita bincang lain kali. Yang kelima. Intihak. At-tarikh al-qadimah. Di afkaril muslimin al-mu'asirah. Apabila sejarah-sejarah Islam, sejarah-sejarah negara tidak ada lagi dalam pemikiran anak-anak bangsa kita. Habis. Betul lah. Zaman Osmaniyah, mereka dah tak, mereka lupa dah siapa yang bangunkan Osmaniyah daripada awal yang sehingga menjadi sebuah negara Islam. Dia panggil Daulah Osmani, Daulah Islamiyah Osmaniyah. Diorang tak kenal Osman Ertugrul. Tak kenal siapa Osman Ertugrul. Macam kita, tak kenal siapa? Tak kenal Tengku Abdul Rahman. Tak kenal pemimpin-pemimpin negara yang dahulu yang mikir macam mana nak jadikan kita merdeka. Yang paling sedih sekarang ni kita tak kenal ulama-ulama dalam negara kita. Saya tak nak pergi jauh lah tuan-tuan. Tak payah tanyalah tadi yang saya sebut siapa Abu Darda, siapa Abdul Rahman bin Sakhar Ad-Dawsi. Saya tak nak tanya semua tu. Saya nak tanya siapa mufti wilayah persekutuan. Siapa? Ya kan?
Sahibus Samaha. Dah lupa lah. Ada ustaz, saya pernah ingat, saya pernah ingat. Ha. Tak, saya tak pelik kalau tuan-tuan tak ingat. Sebab suat khabar tak keluar pun muka-muka mufti-mufti ni. Jawablah di akhirat kelak. Nampak tak? Saya tak salahkan tuan-tuan perempuan. Saya pergi Terengganu. Tanya, siapa mufti Terengganu? Senyap. Ada 5,000 masalah. Penuh dia orang tu. Penuh Padang. Siapa mufti Terengganu? Senyap. Ada seorang, Azhar Idrus. Habis lah Azhar Idrus mufti dia. Itu penceramah. Mufti tu orang tak kenal. Dia orang kenal Azhar Idrus. Okey, alhamdulillah lah. Dia kenal juga ulama. Pergi Johor. Saya tanya, siapa mufti Johor? Ada yang jawab, Noh Gadut. Noh Gadut pencin lama lah. Lama dah pencin. Lebih 10 tahun dah pencin. Macam mana Datuk Noh Gadut lagi? Tengok tuan, kadang-kadang media tu mainkan peranan. Itu sebab bila berlaku isu, mufti cepat kena ke depan. Jangan lah-lah siapa? Lah kali pencetu umat yang jawab hukum. Kita nak salahkan pencetu umat, nak salahkan imam muda, tak boleh. Sebab dia orang nak tahu hukum cepat. Dalam radio, orang tanya, ustaz, sehari pagi tadi saya terkencing ustaz. Cikit je, kena suara dalam. Sah tak semayang saya? Dah. Nak jawab macam ni. PU ni lah jawab. Lepas tu kita kata, PU tak ada ilmu, tak boleh. Sebab dia jawab awal. Yang terbaru ni, dalam radio, ustaz, selepas subuh saya berjimat dengan isteri ustaz, kemudian kami berdua pergi ke pasar beli ikan, berdosakah kami? Dia nak tahu cepat. Orang awam ni nak tahu cepat. Berdosa ke tak berdosa? Ji, berdosa tak? Dalam keadaan berjunub pergi pasar, balik basuh ikan dulu. Ikan mandi wajib dulu. Tuan tak mandi wajib lagi. Ikan dah mandi wajib lah. Siang-siang-siang mandikan dia semua, baru masak. Tak apa, tak ada masalah. Cuma makruh sajalah. Sebab kita berada dalam hadas besar. Tu je. Bahkan zaman Nabi SAW ada sahabat. Kahwin, bersetubuh, belum sempat mandi wajib. Dah pergi jihad fi sabilillah. Meninggal dunia dalam syahid. Dan Nabi SAW nampak malaikat mandikan jenazah dengan air daripada syurga. Allahu Rabbi. Sebab tuan-tuan perempuan, lima sebab kenapa jatuh di zaman Uthmaniyah. Kenapa saya sebut kenapa jatuh? Agar kita tahu, kalau tak jaga-jaga, Malaysia boleh jatuh. Jadi itu sebabnya kita sekarang kena jaga sistem diraja. Raja-raja kena jaga. Kalau tak ada raja-raja, tuan-tuan, tu ada orang nak jatuhkan raja-raja. Sekurang-kurangnya raja ni last. Dia jaga agama. Tak apalah, yang tak pakai tudung slow-slow lah. Kita doakan. Kita tu tanggungjawab saya lah tu. Tanggungjawab mufti-mufti. Tuan-tuan, doa yang baik-baik. Kalau tak ada raja tu, silap air bulan, azan ni dah jadi macam Singapura. Singapura, tuan-tuan azan dalam masjid je, luar tak boleh dengar. Luar dengar, masjid kena saman. Dia tak boleh ceramah, dia tak boleh azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, dengar kat luar, tak boleh. Saya ceramah kat Singapura, saya tahulah. Tak boleh. Bila tak ada raja, jadi macam tu lah. Jadi itu sebabnya tuan-tuan, tanggungjawab kita orang akan sampaikan. Bila tengok ada yang tak pakai tudung, tuan-tuan doakan bagi kami boleh bercakap. Bila bercakap, manalah tahu masuk sikit, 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 sikit. Saya alhamdulillah dah beberapa orang adinda-adinda sultan yang dah mula pakai tudung. Dah pakai tudung dah pun. Alhamdulillah saya bawa pergi umrah. Dulu tak pakai, sekarang dah pakai penuh. Ada yang baru ni kita ikutkan usrah, masuk usrah. Dulu tak pakai, sekarang dah pakai. Alhamdulillah. Kita sikit-sikit lah. Sebab kita nak tegur orang atas. Kita kena gunakan macam-macam kaedah dan skill sebagaimana Nabi SAW buat kepada sahabat-sahabat Nabi seperti Abu Sufyan dan ramai lagi. Jadi tuan-tuan puan, semoga Allah merahmati kita. Saya pun tak nak ambil panjang-panjang. Waktu pun dah 8.50. Nah, jadi cukup sekadar itu. Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan puan. Semoga kita terus mengimarahkan rumah Allah ini. Apa juga keadaan tuan-tuan, kita imarahkanlah. Tanggungjawab kita bersama. Hargailah apa yang AJK kita dah buat. AJK Masjid dah buat macam-macam dah. Ni AJK ya, baju hijau ni. AJK Masjid dah buat macam-macam dah tuan-tuan.
hadirlah, buat je lah. Tanggungjawab kita, hidupkan. Nombor dua, jangan lupa derma untuk masjid, tuan-tuan. Tak rugi, tuan-tuan. Semua harta kita akan pergi. Semua harta kita bukan milik kita. Semalam tajuk kita bukan milik kita. Tak ada milik kita langsung kecuali apa yang kamu infakkan. Kamu duduk dalam masjid tengok, oh, ni rumah Allah. Adalah tiang ni aku, sebahagian ni aku punya. Banggalah. Kapet, oh alhamdulillah ni kapet ni aku juga ni. Rasa nanti datang di akhirat. Ni anak muda ni depan saya. Ni anak orang Kedah duduk kat Gombak. Ni antara yang banyak infak. Muda ni, alhamdulillah, jutawan ni. Nampak dia macam tu. Dia buka My Shell Out dekat Seri Gombak. Milik orang Islam, Melayu Islam. Ni dia nak pergi macam ni, tuan-tuan. Bandaraya Gombak bagi padang tu untuk dihidupkan. Tepi tu ada orang minum, tempat minum arak, kelab. Bukan kelab, dia panggil apa? Ni kan? Tempat arak kan? Dulu taman tu tempat orang buat maksiat lah, mudah cerita. Minum arak, mabuk, bercium, gelap. Baru ni Bandaraya Gombak lah. Dia bagi pada masyarakat budak-budak ni, kata kau hidupkan lah. Dia pasang lampu, penuh tuan-tuan, orang datang makan. Hidup. Ni kena sokong. Masa banjir besar Selangor, ni yang datang, bawa dia punya kereta, tenggelam air, tak apa, hantar barang-barang, berpenuh barang-barang. Tu bila orang Islam kita kuat, orang Islam kita ada duit, kita boleh infak. Jadi kita jangan hanya bercakap, tapi kita kena buat. Jadi kita kena bantu ya orang Islam. Sebab apa nama, makanan seafood ni kebanyakan non-Muslim. Saya tuan-tuan, saya tak payah fikirlah budak-budak ni. Tapi saya fikir, saya ni kalau nak kaya, saya dah kaya dah tuan-tuan. Non-Muslim datang jumpa saya, saya tak nak jatuh image Islam. Tak apa, non-Muslim dalam negara kita majmuk, dia nak bisnes-bisnes, tapi dia nak guna saya. Dia datang jumpa saya kat UKM. Dia kata saya dah guna nama seorang artis untuk buka restoran. Kami bagi share 30%. Bisnes dia meletup. You jangan risau, Ustaz. I dah guna nama artis, I dah guna nama chef. Semua meletup. Make money 30% akhir tahun. Datang dia ni, dia kata saya nak guna seorang ustaz saja. You jangan bagi tahu dekat orang yang I di belakang you. Just you tell him that is your restaurant. Kat mana buka? Kat LCC. Dia datang jumpa saya ni, peribadi ni. Saya diam, saya dengar. Saya kata kenapa you pilih I? Pertama, you ada follower lebih 1 million. Nombor dua, you aktif. Nombor tiga, I dah tengok you punya you tolong deria minyak wangi out, meletup viral, duduk dekat nombor satu Google. Dia check semua tu. Tengok, non-Muslim dia punya business dia sangat teliti. Dia check, dia bukan pergi kosong, tak. Dia buat research. Who am I? Siapa saya? Dia kata I will give you 30% per month and per year. And per month I give you the salary. Tak kurang 10,000 tuan. Tak kurang 10,000. Please, I give you the proposal. Please take care for that. Think for that. Dia suruh saya fikir. Saya ambil letak. Saya kata okay, thank you very much for introducing me. Cakap kat UKM. Saya pun kata tak apa, nanti saya akan bagi tahu. My PA akan will call you, akan maklumkan lepas ni. Tuan-tuan, kalau saya nak kaya 30% setahun. Sebab seafood ni makanan orang bukan Islam. Memang orang bukan Islam makan. Sebab harga mahal. Gaji RM10,000 sebulan bang. Atas angin je dapat. Tak kurang RM10,000. Saya letak tepi, saya kata kalau aku ambil, aku jual aku punya prinsip. Yang kaya bukan anak bangsa aku, tapi yang kaya non-Muslim dan bukan orang Islam. Tak apa, saya tolong orang Islam kita. Saya promo dia kat mana-mana, dalam Facebook, Instagram. Alhamdulillah, syukur Allah Ta'ala tu tolong. Kita bangga tuan-tuan bila kita tolong orang Islam. Orang Islam ni lah yang akan tolong kita ketika kita susah. Dan ini yang Nabi buat
ketika di Madinah Al-Munawwarah. Jadi banyak cerita tuan-tuan kalau buat sejarah ni. Saya suka sejarah. Itu sebab saya suka pergi ziarah. Saya kalau cuti, orang ajak pergi Jepun, saya tak mau. Orang ajak pergi Paris, saya pergi. Pergi untuk forum, pergi untuk conference. Tapi kalau nak pergi berjalan, nak bawa family, saya akan pergi tempat sejarah. Sebab saya suka baca tempat sejarah, saya akan tengok. Macam Cordova, saya pergi, saya akan menangis. Secantik-cantik museum, rupanya di atas tertulis. Macam ni, atas tertulis. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Zaman Tariq bin Ziyad. Rupanya itu adalah masjid dulu, tuan-tuan. Tapi sekarang sudah menjadi gereja dan dijadikan muzium. Siapa yang tak menangis apabila tuan-tuan tengok negara Islam jatuh dan jatuh? Cukuplah apa yang kita tengok hari ini. Jangan jadi Malaysia pula jatuh. Kita tolong ni anak bangsa kita. Biar anak bangsa kita kaya. Bila orang Islam kita kaya, insyaAllah zakat terpelihara, wakaf terpelihara, sedekah dan amal jariah terpelihara, insyaAllah. Semoga Allah merahmati kita. Apa yang baik itu daripada Allah, yang kurang daripada saya. Saya minta maaf banyak-banyak kalau tertinggi suara saja. Lepas genggian bau puas hati datang daripada jauh kan. Jam, okeylah, puas hati lah. Saya sampai semua. Sekarang ni balik ni saya boleh tidur dengan tenang. Doakan saya sampai selamat ke rumah. Doakan saya panjang umur, istiqamah. Tu ibu-ibu kat belakang, doakan lah. Doa ibu-ibu ni mustajab. Sebab dia orang baik. Orang lelaki pun baik, perempuan lagi baik. Sebab apa? Nabi SAW sebut ibu kan, ummuka, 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 summa abu. Ayah, mak kamu, mak kamu, mak kamu. Mana perempuan? Ibu-ibu. Sebab mereka ni sabar, redha, tabah. Macam-macam orang perempuan ni. Cuba doakan saya makcik lah. Eh makcik. Oh makcik. Terima kasih. Dan terima kasih juga kepada bapa-bapa, ayah-ayah kat depan. Terima kasih banyak. Semoga Allah merahmati kalian. Adik-adik juga jangan lupa jaga agama kita. Jangan abaikan kita punya prinsip. Adik-adik bakal jadi pemimpin satu hari nanti. InsyaAllah, manalah tahu, daripada Gombak ni lah akan lahirnya seorang Perdana Menteri baru. Siapa? Wallahu'alam. Mana tahu yang kat dinding tu? Oh, tu. Tu Perdana Menteri tu. YB. Yang Mak Umat. Mana tahu ni? Mustahil, tak mustahil. Kan? Allahumma salli wa sallim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma yassir wa la tu'assir ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Taqabbalallahu minna wa minkum. Alhamdulillah, jazakallah khairan kathira yang diucapkan kepada yang berbahagia Datuk di atas ceramah tadi. Kita tolong ambil perhatianlah. Semua kita ada anak-anak kita, pastikanlah supaya mereka-mereka ini tidak melupakan rumah Allah ini, insyaAllah. Jadi kita berpegang kepada itu, insyaAllah keluarga kita bahagia. Dan seterusnya negara kita pun juga akan bahagia, insyaAllah. Jadi sebagai penutup majlis, saya jemput Tuan Pengerusi Masjid untuk menyampaikan sedikit sagu hati kepada yang berbahagia Datuk. Dipersilakan, insyaAllah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saya akan dibantu.